I got broads in Atlanta, just to lean the family, credit cards and the scammers, hitting the licks in the band. Legacies. Alright, hi guys, it's me, Hazman here. Still Hazman here. Okay. Aku rasa ni video pertama aku rasa kan. So apa aku nak buat video ni ialah aku nak tunjuk tutorial macam mana aku buat thumbnail dekat Faceless Sama Channel. So untuk yang tak tahu, aku ada satu channel gaming yang aku joint venture dengan kawan aku. Nama channel tu ialah Faceless Sama Channel, Gaming Naruto Online. So korang boleh follow lah page tu nanti. Aku akan sediakan link, nanti korang subscribe So hari ni aku nak tunjuk macam mana nak buat thumbnail lah, okay, untuk gaming punya tu, untuk Naruto Online tu. Macam mana aku buat, macam mana aku buat, bukan orang lain punya, aku punya. So ada 3 benda yang you perlukan. You perlukan Canva, you perlukan words, you perlukan gambar. Dekat Google lah, kat mana-mana. Dan aku akan tunjuk cara macam mana nak hilangkan background belakang dia, dan you tapik lah kat Canva tu kan. Kalau korang ada cara sendiri, korang boleh teruskan. Ini cara aku buat. Dia mungkin nampak macam menyusahkan lah, so tak apalah. So macam aku cakap tadi, ada 3 benda yang you perlukan. First ialah Canva, betul. So siapa yang nak buat thumbnail, kat sini you cari je canva.com. Dan dekat atas ni, dekat menu dia ni nanti recommended. Okay, nanti korang kena sign in dulu lah, sign up dulu ke apa. Lepas nanti korang cari ni YouTube thumbnail, tekan, dia akan keluar ni, nampak ni, kosong. Dia akan keluar blank page. Blank page kat sini. So nanti you boleh pilih lah, dia ada banyak templates. You boleh letak background gala ke, apa ke, you nak gambar terus ke. Macam saya cakap tadi kan, macam aku cakap, aku terus letak gambar. So kalau boleh tengok ni kan, nampak tak aku cakap, aku dah hilangkan background belakang dia kan. Kalau tidak ada macam ni je, tak apa. Ini ialah level 1 tadi. So korang perlukan Canva, korang sign up lah apa-apa. Yang keduanya korang perlukan apa ni, kita perlukan words. Okay ni, kita nak guna Google Words pula. Kita nak guna words ni nanti supaya kita nak edit lah gambar kat sini. Kita nak hilangkan background belakang tu kan. Kita nak ambil figure dia je, kita guna words. So ni yang kedua. Yang ketiga nanti you boleh, yang ketiga ialah gambar Google kan, betul tak? Gambar Google, you pilih lah gambar apa yang nak guna. So hari ni aku nak buat thumbnail untuk next video, which is aku nak buat video pasal the best damage dealer. So akan ada Madara Edo Tensei, Madara Ten Tails, Obito Ten Tails dan juga Six Path. Mungkin Six Path, antara 3 atau 4 ninja. Aku cuba buat 4 ninja terus lah. Nanti aku kena set up balik lah. So ada 4 killer ninja. So kita perlukan 4 gambar, betul. So aku kena buat, aku kena edit banyak. Aku kena edit Madara Ten Tails, aku kena edit Naruto Six Path dan juga Obito Ten Tails. Aku kena edit 3 benda ni nanti, okay. Okay, so macam aku cakap tadi, kita perlukan 3 gambar. Aku dah ada Madara Edo Tensei kat sini. Jadi kita buka Google, kita carilah gambar Naruto Six Path. Parf macam mana je lah. Okay, macam ni. Kalau boleh ada background macam ni kan, bintik-bintik kat belakang ni kan. Okay, so you download lah. You nak download ke you nak copy, you boleh copy dan you terus paste dekat you punya Microsoft Word. Tapi aku nak senang kerja, aku download semua benda dulu. Sebab kita nak sekali arungkan, kita nak copy image kita save image. So kita save image. Okay, Naruto Six Path dah download. Okay, sekarang kita dah download semua gambar. Apa yang kita nak buat sekarang ialah aku tunjuk satu gambar dulu macam mana aku nak buang background belakang dia. So sekarang kita kena buka kita punya words sampai aku tukarkan pada words. Okay, sekarang dah masuk words. Sekarang dekat words, apa you kena buat, you tekan insert, you tekan picture yang you dah download tadi. You kena ingat dekat mana folder you simpan. Simpan kat folder mana. So you ambil, contohnya aku ambil gambar Naruto Six Path. Contoh Naruto Six Path insert. Tada. Okay, kecilkan sikit kot, besar sangat. Okay, macam gini. And then you double click, you tengok kat sini remove background, betul. You tekan remove background. Okay, nanti you nampak macam ada unggu-unggu ni kan. Unggu-unggu ni nanti dia buang, dia tak ada dalam tu, dia cacat, dia hilangkan benda tu. So apa yang you kena buat ialah you tekan mark area to keep, dan akan keluar gambar pensel ni, pen ni. You titik lah kat situ. So bila dah hitam maknanya ini akan ada dalam gambar nanti. Nampak tak? So you titik tengok dia. Ini you kena tengok betul-betul tau. Sebab bila you titik kat situ, kadang-kadang unggu ni dia boleh muncul kat tempat lain pula. So you kena detail, you kena teliti sikit. Tengok.
kita tekan sini tadi, benih tadi dah tekan kan, nampak dia hidup balik, dia hilangkan balik. So you kena tengok betul-betul. So benda ni macam leceh sikit. Okay, settle. So you keep change. Ini dah siap. So apa you buat, you kena save lagi sekali. Okay, save as picture. Ataupun macam cakap tadi, dia boleh, dia ada cara dia nak susun terus. Lepas tu you save terus sekali 3. Macam you download 3 gambar, you dah buat 3 benda tu, gabungkan dalam satu Microsoft ni, dekat sini, you boleh terus save. Tapi masalahnya, dia kena tekan group. Masalahnya aku punya group ni tak boleh tekan, aku tak tahu kenapa. So aku kena save dalam satu. So aku buatlah save as picture, masuk dekat folder yang sama. So letaklah nama balik Naruto 60. Naruto 60. Okay, so sekarang ni apa you dah buat, you dah siap benda ni. You tinggal upload je gambar ni. You siapkanlah Madara apa semua tadi. Dah siap Madara semua, aku dah buat lah. Ambil gambar ni, you upload je dekat Canva. So aku tunjuk Canva punya Okay, Canva. Okay, dekat Canva aku ambil, ini lah YouTube thumbnail lah. Kita buat daripada scratch. Okay, dia keluar blank page. You tekan dekat upload, you buka dia punya file. Kat mana you save gambar tadi, apa nama gambar tu tadi, you drag and you drop. Tada, dia tengah. Okay, you dah siap. You upload lah apa you punya barang-barang semua kat sini. Dah siap. Apa you nak buat sekarang ialah, you tinggal drag and drop. Itu sahaja. So kita buat ni dulu. Okay, aku nak ambil ni. Okay, macam ni Okay, siap. So kita tinggal drag sahaja kita punya ni tadi. Okay, kalau macam ni apa you kena buat lah, you tarik sikit bagi ada ruang kan kat bawah ni. Nampak tak ada ruang sikit, baru you drag. Sebab nanti gambar dia jadi besar. Okay, macam ni. Tarik je balik macam ni. Nampak tak? Dan you besarkan sahaja. Figure-figure ni you besarkan sahaja. Nampak tak? Nampak tak? Okay, kecil sikit lah. Sebab kita nak jadikan Obito ni hero kan. Kita lekatkan dengan dia ni. Okay, macam ni. Madara ni kita besarkan sikit. Ni kita tak tepi kot, sebab Madara dah lama kan. Kita besarkan sikit. Ini I nak besar lagi, aku nak besar lagi ni. Macam ni. Okay, sebab Naruto kat sini, kita letak Naruto sini lah. Letak Madara kat sini. Okay. Cinta. Dan Madara ni, Madara tinta ni dekat tepi ni. Ni boleh adjust lah apa-apa macam ni. Dah siap. Oh, jangan makan ruang sangat. Okay tak? Dah siap. So final touching dia ialah, final touch dia, kita tambah title dekat text. Tu guna ni lah. Kecilkan dulu. Dekat bawah. Kita letak kat atas cantik. Dekat bawah ni. Kita tekan 4 killers. Lupa, you boleh letak you punya ni juga. Logo ke, you nak tak logo you kan, you boleh letak. Macam kita orang ada faceless sama gitu kan, ada faceless sama macam ni. Ini ke, tapi saya sekarang aku guna yang ada nama faceless tu. Ni. So kecil kan. So you tahu ini you buat lah. Actually pattern aku macam ni sekarang. Pattern aku akan letak blank screen kat sini tau, kat bawah ni. So ini brain, ini kita copy, lepas tu delete, lepas tu kita paste balik. Tu kita letak kat atas ni, dan kita kecilkan dia. So ini ialah aku punya cara editing sekarang. Kita besarkan balik. Dah siap. Tada. Faceless. Download lagi sekali. Ini ialah end product. So dah siap. Selamat beramal. Okay, itulah kita punya ni. Senang je kan? Nampak tak? Senang je kan? So sekian ni sajalah aku nak tunjuk macam mana aku buat dekat, aku nak buat thumbnails ni kan kat sini. So you perlukan, kita ulangi sekali, perlukan Canva, perlukan words, perlukan gambar. Settle.
So aku harap korang enjoy video ni. Dia panjang sikit lah, tapi minta maaf lah kalau ada terkurang kan kat mana-mana. Anyway, thank you guys for watching. See you guys next time. Bye.